Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1065 antara paparan utama Pemfitnah baru dapat hukuman dunia Tak malu negara kaya, ada rakyat miskin Apa terjadi lepas teropong nampak kluster mahkamah? Omicron akan ikat tangan dan kaki Pakatan Harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mahkamah Rayuan hari ini menolak permohonan Menteri COVID-19 Khairi Jamaluddin untuk mengetepikan saman fitnah yang difailkan Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadapnya. Panel perhakiman yang terdiri daripada tiga hakim dipengerusikan oleh Datuk Lee Swee Seng bersidang bersama Datuk Daryl Gun Siu Chai dan Datuk Ghazali Cha sebulat suara mengekalkan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi pada 2017 yang membenarkan saman fitnah Anwar terhadap Khairi. Mahkamah Rayuan turut memerintahkan Khairi membayar ganti rugi am sebanyak RM150,000. Hakim dari Gun Siu berkata hujah yang dikemukakan Khairi untuk menangkis saman itu gagal. Pengurusi Pakatan memfailkan saman terhadap Khairi yang ketika itu Menteri Belia dan Sukan serta Naib Ketua Pemuda UMNO pada 7 Mac 2008. Beliau memohon ganti rugi RM100 juta ringgit dengan mendakwa Khairi mengeluarkan kata-kata berbau fitnah dan menyebarkan klip video bertajuk Anwar and Key No Treat disiarkan dalam beberapa laman web. Anwar mendakwa klip video itu mengandungi sebahagian ucapan yang dikatakan berbau fitnah diucapkan Khairi dalam satu ceramah di Lembah Pantai pada atau sekitar 20 Februari 2008. Khairi didakwa menyebut mengenai pelakuan tidak bermoral dalam ceramah tersebut. Pada 29 September 2017, Khairi Jamaluddin Abu Bakar diperintahkan bayar ganti rugi RM150,000 kepada Anwar Ibrahim selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan beliau telah memfitnah pemimpin utama keadilan itu. Khairi juga turut diperintah membayar kos kepada Anwar sebanyak RM60,000. Ketika membuat keputusan itu, Hakim Azizul Azmi Adnan berkata, ucapan fitnah diucapkan itu adalah serius dan membabitkan seorang ahli politik yang dikenali ramai. Kenyataan itu juga dibuat pada majlis umum dan diterbit serta tersebar kepada orang ramai, katanya. Kini selepas rayuannya ditolak panel tiga hakim, Khairi tetap diperintah membayar ganti rugi sebanyak RM150,000 kepada Anwar. Budaya fitnah ini seperti berterusan menjadi amalan pemimpin AMNO. Sebelum ini, pada 17 Oktober 2019, Naib Presiden AMNO Datuk Sri Ismail Sabri setuju untuk membayar ganti rugi RM450,000 kepada Ahli Parlimen Pematang Pauh Nurul Izzah Anwar. Sementara itu, bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar kekal perlu membayar RM400,000 kepada Nurul Izzah. Keseluruhannya, beliau akan menerima ganti rugi RM850,000 dalam kes saman fitnah terhadap Isman Sabri dan Khalid berhubung pertemuannya dengan Puteri Sulu, Jessa Kiram sekitar November 2015. Fitnah sangat dilarang oleh Islam. Di dalam riwayat menyebut bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya seorang hamba yang bercakap tentang satu perkataan yang diredai Allah yang mana dia terlintas untuk bercakap tentangnya maka Allah akan mengangkat darjatnya. Manakala seorang hamba yang bercakap tentang satu perkataan yang dimurkai Allah yang dia sendiri dia terlintas untuk bercakap tentangnya dan tidak dipastikan kebenarannya maka dia akan terjatuh ke dalam neraka jahanam. Hadis riwayat Al-Bukhari. Apa yang berlaku kepada gerombolan pemfitnah di negara ini baru hukuman dunia. Menurut hadis tersebut pemfitnah dijanjikan neraka jahanam di akhirat kelak. Menurut rencana Bayan Lina siri 181 yang dikeluarkan oleh pejabat mufti wilayah persekutuan pada 13 Jun 2019 menyatakan bahawa fitnah menimbulkan implikasi yang buruk dengan menjejaskan keharmonian dan kesejahteraan hidup dalam kalangan masyarakat. Ini kerana masyarakat akan saling berprasangka dan menuduh di antara satu sama lain pada perkara yang belum pasti sama ada ia benar ataupun tidak. Tidak kira sama ada di zaman Rasulullah atau sekarang, fitnah tetap dikutuk oleh Islam. Ia tetap dilihat sebagai permainan golongan munafik. Malangnya, di negara ini pemfitnah boleh pula menjadi Perdana Menteri dan Ketua Polis Negara. Ini kerana hukuman dalam undang-undang berkait dengan fitnah tidak kira berapa nilainya pun tidak menjejaskan kedudukan seorang ahli politik. Politikus ini bebas bertani dalam pilihan raya dan kemudian memegang jawatan apa sahaja dalam kerajaan jika gerombolannya berjaya mendapat kerusi majoriti. Mungkin Pakatan Harapan jika memenangi pilihan raya umum ke-15 perlu memikirkan untuk menggubal undang-undang bagi melarang mereka yang sudah dikenakan hukuman kerana mufiknah agar tidak dibenarkan bertanding dalam pilihan raya umum. Apa pandangan anda? Pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Sri Anwar Ibrahim menyelar mereka yang meletakkan label kaum kepada kebejatan yang berlaku di negara ini. Beliau berkata ramai pemimpin politik yang terlibat dalam penyelewengan apabila berkuasa setelah terpilih sebagai wakil rakyat. Justru tidak benar bahawa hanya pemimpin Melayu yang terlibat dengan penyalahgunaan kuasa. Melayu, Cina, India dan Iban juga terbabit dengan penyelewengan. Katanya PKFZ melibatkan MCA Pembinaan Zon Bebas Pelabuhan Kelang PKFZ merupakan skandal yang didakwa melibatkan banyak pihak seperti Kuala Dimensi Sembilan Berhad KDSB, Lembaga Pelabuhan Kelang PKA dan lain-lain. PKFZ adalah milik PKA, KDSB pula dilantik sebagai pemaju projek tenki PKFZ. Kementerian Pengangkutan yang ketika itu menterinya ialah Presiden MCA Datuk Seri Ling Leong Sik menafikan zon PKFZ satu skandal dan menafikan duit pembinaan telah lesap. Kos penyediaan zon PKFZ mencecah RM4.6 bilion ringgit yang menjadi gajah putih itu dipertikaikan banyak pihak sehingga hari ini. Laporan audit zon bebas pelabuhan Kelang PKFZ oleh Price Waterhouse Coopers PwC pada tahun 2009 menunjukkan bahawa kos projek tersebut boleh melonjak kepada RM12 bilion ringgit berbanding RM1.96 bilion ringgit ketika ia dilancarkan pada 2001. Berdasarkan laporan PWC itu, PKA tidak akan dapat memenuhi ansuran pinjaman kepada Kementerian Kewangan walaupun menerima sewaan penuh, kata pengurusi PKA ketika itu Lee Hua Beng. Untuk rekod, Hua Beng telah dipecat daripada MCA kerana menjemput pemimpin veteran DAP Lim Kit Siang semasa pelancaran bukunya PKFZ A Nation Trust Betrayed. Menurut Transparency International Malaysia, TIM pula, Fiasko PKFZ adalah berpunca daripada percampuran politik dengan kecekapan agensi kerajaan. Kerajaan yang kini dikuasai Perikatan Nasional tidak serik langsung kerana kuasa ke atas pelabuhan di negara ini masih dipegang oleh MCA setelah Kerajaan Pakatan Harapan tumbang. Walaupun tiada pemimpin MCA yang didapati bersalah oleh mahkamah, PKFZ tetap menjadi salah satu sejarah hitam skandal ketidakcekapan organisasi atau agensi negara yang sinonim dengan pentadbiran Barisan Nasional. Tidak hairan hari ini Anwar masih menyebutnya sebagai ingatan kepada pemimpin akan datang. Di samping itu, beliau berkata tidak wajar sesuatu kaum diketepikan dalam dasar-dasar kerajaan. Ini kerana semua kaum ada yang miskin, khususnya di bandar. Kaum India ramai yang miskin tetapi ada pemimpin India yang jadi penjilat kepada kerajaan. Anwar menekankan perlunya mempertahankan ekolibrium atau perimbangan dalam pembangunan. Beliau tetap mempertahankan hujahnya agar syarikat pembalakan menyumbang dalam memperbaiki kerosakan banjir yang berlaku baru-baru ini. Katanya syarikat pembalakan menjana 8 bilion ringgit, takkan tak dapat menghulurkan beberapa ratus juta untuk bencana banjir. Ini terkait dengan masalah governance dan masalah wakil yang diangkat. Seorang Pemikir dan pemimpin Islam Indonesia Muhammad Nazir tentang pembangunan ini. Jangan sambil kita membangun kita robohkan. Jangan sambil membangun kita merobohkan. Apa maksudnya? Kita membangun kilang dan gedung. Kita membangun berapa projek industri ke perumahan apa-apapun. Tapi kadang-kadang kita robohkan persekitarannya. Bakau, kayu bakau disebut tadi. Ya, padahal ada peranan masing-masing. Tebatan banjir yang natural yang Allah kurniakan. Ataupun yang dikupas oleh Bapak Muhammad Nafsir. Membangun kilang-kilang. Merobohkan akhlak dan moral pekerja di dalamnya. Dengan cara apa? Kilang untung berpuluh-puluh juta. Upah dibayar RM600, RM800 sebulan. Ini membangun gedung, merobohkan darjat insania. Ini menjatuhkan darjat dan martabat manusia, iaitu kemanusiaan. Beliau berkata demikian pada Majlis Apresiasi Sukarelawan Selangor di Dewan Jubli Perak, bangunan Setiausaha Kerajaan Negeri Ahad lalu. Anwar juga membangkitkan isu Digital National Berhad (DNB) sebuah dasar yang menyentuh masa depan rakyat yang mungkin menjadi satu lagi skandal One Malaysia Development Berhad (One MDB) jika dilaksanakan tanpa ketelusan. Kononnya kita menjadi negara maju pada tahun 2020, tetapi ternyata ia gagal. Tarikh itu dianjak ke tahun 2030. Adakah kali ini kita akan berjaya jika jarak antara yang miskin dan yang kaya semakin melebar? Apa ertinya syarikat pembalakan menjana keuntungan berbilion ringgit apabila rakyat yang rumahnya dirempap balak tidak mendapat pembelaan yang sewajarnya. Jangan lupa pemimpin yang jelas ini mendapat gaji dan elaun mereka daripada wang hasil keringat rakyat. Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli bin Syari berang apabila Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata Presiden PAS patut menular kerjanya daripada politik kepada zoologi. Menurut Ahmad Fadli, selama ini pihaknya tidak bingkas membalas sindiran Presiden UMNO itu kerana percaya di dalam parti itu masih ramai yang komited dengan penyatuan ummah. Namun, bila Presiden kami membalas kiasan seorang veteran UMNO yang menyifatkan PAS cuba mengajar itik berenang, hanya sekadar membalas sahaja. Bukan mengajar itik berenang tetapi mengubati itik yang kakinya sakit. Marah benar Datuk Seri sehingga mencadangkan Presiden kami lebih baik jadi ahli zoologi. Ujarnya dalam satu kenyataan. Disember lalu, Setia Sebastian UMNO, Datuk Mustafa Yaakob di Petik Media mengkritik Datuk Sri Abdul Hadi nak mengajar itik berenang. UMNO berenang dalam kolam sendiri. UMNO bukan berenang dalam dua kolam. UMNO lebih tahu cetek dan dalamnya air kolam sendiri. Oleh itu, Abdul Hadi lebih baik tutup mulut daripada bercakap merapu, katanya di Petik Media. Ahmad Fadli mempertahankan kenyataan Presiden PAS itu. Jika membalas begitu pun sudah di label Ahli Zoologi, Datuk Sri Ahli apa? Ahli sihir yang sekejap uzur ke mahkamah kemudiannya sihat sejahtera memikul beras. Atau Datuk Sri lah yang sebenarnya ahli zoologi yang pengkhususannya ialah sesumpah bertukar warna sepantas kilat sewaktu menjadi murid setia kepada cikgu yang baru sahaja diseranah di atas pentas. Hairan saya kenapa ada lagi yang mempercayai ucapan Datuk Sri yang terang-terang hanya memperbudakkan pendengar Bidasnya Selain mengatakan UMNO itik patah kaki, Abdul Hadi juga mendakwa parti rakannya itu dikuasai oleh kelas termahkamah sehingga pilihan raya negeri Johor perlu diadakan. Sebelum itu, peran dingin sudah pelarutan dalam kalangan gerombolan pengkhianat mandat rakyat ini. UMNO Negeri Terengganu menolak muafakat nasional dan akan bertanding menentang PAS pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Manakala UMNO Kelantan pula dengan tegas memutuskan hubungan dengan PAS. Bagai menabur garam pada luka, Ahmad Fadli menyindir bahawa Presiden UMNO itu bakal disumbat ke dalam penjara. Sebenarnya yang dikehendaki sangat ialah tanda tangan di atas keping watikah saja. Itu pun tiada harga jika Datuk Seri berpindah mukim ke dalam, tegas Padli. Sebelum ini, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan Presiden UMNO itu membela diri untuk 47 pertuduhan kesalahan jenayah yang dihadapinya iaitu 12 pertuduhan jenayah kes pecah amanah atau CBT di bawah kanun kesiksaan panel kod Lapan pertuduhan kes jenayah rasuah di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan 27 pertuduhan jenayah pengubahan wang haram di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 AMLA. Menurut bekas timbalan Menteri Undang-Undang Muhammad Hanifah Maidin, hakim berpuas hati bahawa pihak pendakwa telah berjaya membuktikan kes prima facie ke atas Presiden AMNO itu. Hakim telah membaca dan mempertimbangkan dengan teliti kesemua keterangan 99 saksi, pendakwa dan juga bukti-bukti yang pendakwa kemukakan atau dalam bahasa undang-undang hakim dah buat penilaian yang habis maksimum ke atas semua keterangan atau evidence pendakwa dan beliau berpuas hati ada kes untuk tertuduh atau Ahmad Zahid kena jawab jelasnya. PAS yang memiliki teropong putih bersih sebelum ini gagal mengesan kluster mahkamah di dalam UMNO. Namun setelah mendapati pilihan raya negeri Johor tidak memihak kepada PAS, pimpinan parti itu mula nampak menerusi kaca teropong mereka akan kebejatan UMNO. Bagaimanapun, imej kluster mahkamah yang dilihat menerusi teropong tersebut tidak membuka hati nurani PAS untuk melakukan perkara yang betul dengan menarik sokongan terhadap UMNO. Adakah ganimah itu lebih penting berbanding integriti? Kemarin, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata jumlah kes harian COVID-19 meningkat dengan 1,089 kes jangkitan baru. Ini menjadikan jumlah keseluruhan jangkitan COVID-19 di negara ini kini sebanyak 2,914,220 kes. Menurut Nur Hisham, kadar kematian dalam negara turut merekodkan pertambahan sebanyak 14 kes setakat ahad. Angka tersebut menjadikan jumlah keseluruhan kes kematian di negara ini sebanyak 32,025. Katanya, Malaysia merekodkan jumlah kes sembuh sebanyak 6,460 dengan jumlah keseluruhan kes pulih sebanyak 2,812,614. Bagaimanapun, peningkatan kes positif COVID-19 diyakini tidak akan menghalang pelaksanaan pilihan raya negeri Johor tidak lama lagi. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata keyakinan itu berdasarkan perkembangan pemberian vaksin COVID-19 telah dilaksanakan selain suntikan penggalak. Adham yang juga merupakan pengarah komunikasi Barisan Nasional Johor dan Ketua Penerangan UMNO Negeri menyifatkan keadaan sekarang lebih baik berbanding pilihan raya negeri Melaka dan Sarawak memandangkan dos penggalak sedang giat diberikan. Barisan Nasional Johor yang yakin prosedur operasi standard SOP yang akan diumumkan Seranjaya Pilihan Raya Malaysia pada Pilihan Raya Negeri Johor mampu membantu mengekang daripada penularan COVID-19 dalam kalangan masyarakat. Pengundi akan dilindungi dengan langkah terbaik yang akan dilaksanakan pihak terlibat terutama Kementerian Kesihatan Malaysia dan Seranjaya Pilihan Raya SPR. Persiapan SPR terhadap kaedah dan cara di tempat mengundi itu juga akan bertepatan dengan SOP yang akan diumumkan dengan unsur-unsur memberi perlindungan di samping boleh keluar mengundi, katanya lapor Sina Harian. Nampaknya UMNO sudah membahagi-bahagikan tugas berhubung COVID-19 kepada tiga orang. Nur Hisham bertugas untuk mengumumkan bilangan jangkitan dan kematian akibat COVID-19. Ini untuk mengelakkan persepsi politik agar am tidak lihat cuba menakut-nakutkan pengundi daripada keluar mengundi. Sementara itu Khairi Jamaluddin akan terus bercakap tentang varian Omicron dan menjajah dos ketiga yang dipanggil dos penggalak. Ada yang bercakap tentang pilihan raya negeri Johor. Biarkan rakyat berteka-teki sama ada Adham bercakap sebagai pengarah komunikasi Barisan Nasional Johor dan Ketua Penerangan AMNO Negeri atau menteri yang menjaga program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Apa yang jelas AMNO mengharapkan SOP yang dikenakan semasa pilihan raya negeri Johor akan mengurangkan bilangan pemilih yang keluar mengundi. Alasannya ialah varian Omicron dan peningkatan kes COVID-19 yang dikaitkan dengan varian tersebut. Ini kerana menurut analisis peratus pengundi yang rendah akan memenangkan Barisan Nasional seperti yang berlaku di pilihan raya negeri Melaka khusus untuk pengundi yang bekerja di luar Johor jika anda fikir kerajaan sekarang tidak peka terhadap harga makanan yang melambung naik anda harus beramai-ramai pulang untuk menafikan peluang mereka meneruskan dasar yang tidak menolong rakyat ini jika anda fikir kerajaan sekarang tidak prihatin terhadap kesihatan rakyat dan mengadakan pilihan raya negeri di zaman COVID-19, anda harus pulang untuk menolak kerajaan yang ada. Jika anda fikir kerajaan sekarang berskongkol dengan kluster mahkamah, anda tidak harus berdiam diri dengan membiarkannya. Nyatakan bahawa anda pengundi yang berintegriti dan menolak sebarang penyelingan. Jangan takut dengan mengalah kepada COVID-19. Ikuti SOP dan turun mengundi. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari reporterjomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azli Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.